Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Banyak dah awak buat kajian deh. Tak ada kalah, lepas tu awak masuk kalah. Sehingga ke hak akhir ni awak nak masuk bayar deh. Okey. Kalau ni apa kita buat kajian gini mau banyak. Sebenarnya kajian ni nak bagi kita faham apakah hak paling betul sekali kita ke guna untuk buat kalah kita tu. Okey. Cikgu ya ginilah. Lagu-lagu mana pun kita bergantung kepada kajian terhadap cahaya dan warna. Deh, cahaya dan warna. Jadi kalau kita kata cahaya ni dipenuhi warna biru, tak biru. Tapi cahaya ni dia tidak bertindak balas seperti mana pigmen yang kita guna. Jadi kalau awak kalah biru, mungkinlah salah dengan pendapat orang yang kata alis semua jadi ni berwarna biru. Jadi untuk mengatasi masalah tersebut ni, cikgu dah buat sama modah lah. Kita berubah dulu kuning apa semua deh. Lepas kita berubah kuning semua, kita nak berubah biru, alis semua jadi tu. Ia akan jadi hijau. Jadi kita akan guna warna kedua, kita panggil warna penyelamat, warna oreng. Di atas kuning tadi kita guna oreng. Hak itulah nak bagi pemahaman kepada awak bahawasanya warna ni, pigmen dengan warna alam semula jadi tu ia tak sama. Projek kata sebenarnya bahan depan ni putih asalnya. Eh. Jadi kalau dia terlibat dengan cahaya, kalau kata kita letak kuning tu, cahaya kuning, lepas tu kita berwarna coklat, kita boleh beki lah. Lepas berwarna coklat, kita berwarna oreng tu, dia akan jadi coklat. Tak? Jadi coklat, lepas jadi coklat tu baru kita berubah biru. Kemudian, maknanya proses dia tu berlawan dengan cahaya luar, cahaya warna luar berlawan dengan pigmen warna kita guna deh. Jadi kalau kita tengok sini kak, proses azar sepatutnya ikut balik warna kuning dulu, lepas tu warna sedikit warna oreng, oreng-oreng. Kalau awak rasa takut nyala dah bu orang muda, lepas tu baru awak cari yang gelap warna biru deh. Jadi awak kena cahaya mana? Kalau dari segi azan ngalah ni macam kau ni cahaya. Tapi awak sebenarnya mungkin awak dia tinggal ni cahaya. Jadi buh cahaya dulu, warna cahaya dulu. Cahaya buh, ataupun kalau awak payah nak cari gitu, awak buh penuh dengan kuning dulu semua. Lepas tu baru naik orange sikit, lepas tu barulah bubuh warna biru sikit. Biru pun pilih-pilih kalah lah. Biru, lepas bubuh biru, barulah nak bubuh warna kita nak. Sebab awak ni mengkaji bentuk sahaja dulu. Eh, tapi kalau awak advance tu, awak boleh koyak. Awak tengoklah botol tu asal warna gapo. Botol asal ni warna hijau cikgu, botol asal ni warna merah cikgu. Hak tu tahap kategori seterusnya lah. Realistik ke apa tak? Hari kita nak dapat bentuk dulu. Okey, cikgu harap awak faham lah.